Hai, assalamualaikum. Saya Akizuki Bli Gaming. So untuk video kita kali ni, kita nak main game Roblox, bukan Roblox. Tapi kali ni nak main dengan Fatin Naimi. Oh, Fatin Naimi, Aki nampak dia tengah main game sekarang, game Roblox ni. So jom kita main game sama-sama dengan dia, okay? Let's go. Okey, inilah profil kita Akizuki Free Gaming 1. So untuk video kita kali ni, ha, Aki nak main dengan Fatin Naimi. Dia tengah main Brookhaven sekarang ni. So jom kita main Brookhaven. Dah lama tak main game ni kan. Okey, so kita dah sampai dekat Brookhaven sekarang. Okey, so sekarang ni ada update terbaru kot. Dia ada subway system, farmasi, hospital. So jomlah kita pergi cari Fatin Naimi. So kita nak pergi mencari dia macam mana ya. Sekarang kita tak tahu dia dekat belah mana, tapi kita boleh chat kot tanya, ah, Fatin Naimi mana. Okay, semoga dia balas lah nanti ya. Okay, so jom kita buka vehicle kita. Kita nak hari ni kita nak naik apa ya. Kita dah biasa naik kuda sebelum ni. Wow, ada ni. Woyo, ada kereta kebal. Ya Allah ya Tuhan. So macam mana eh? Oh, ini siapa perempuan ini? Kamu nak tumpang saya ke? Okey, jom. Oh, boleh tembak. Ya Allah. Boom. Ya Allah, aku bawa. Ya Allah, okey, cuba kita tembak tempat ni. Adakah bangunan ini akan meletup? Ya Allah, Haki first time bawa kereta kebal ni. Macam susah nak bawa kereta kebal ni. Satu, dua, tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Eh? Boom! Macam tak ada apa. Oh, ada orang. Boleh kita langgar dia tak? Hello? Hello pakcik. Kamu bawa ada lesen ke? Kenapa tak pakai helmet? Aduh, hai. Okey, Akil nak keluar. Tadi ada orang ikut Akil. Tapi siapa ya dia? Aku tengah cari Fatin Naimi, tapi di komendan dan itu sahaja. Mana Fatin Naimi ni? Okay, so kita macam main hide and seek mencari dia ni. Aku kena pusing-pusing sampai aku jumpa dia ni. So kita cuba naik apa benda pula. Helikopter boleh ke? Oi, oh ni bukan helikopter. Aku ingat kan ni macam helikopter. So dia macam motor jugalah. Okay, ataupun kita kena pergi dekat polis. Kita report polis dulu. Polis. Ada budak hilang. Nama dia Fatin Naimi. Okay, jom. Kita baca report polis. Gelak. Okay, sekarang ni Fatin Naimi berada di mana ya polis? Kita kena cari dia. Okay, tak apa. Tak jumpa. Oh, adakah ini dia? Hello? Encik? Nak tumpang boleh naik belakang? Encik pula. Oh, ni Fatin Naimi ke? Hello? Oh, aku rasa tu Fatin Naimi lah. Kan? Entahlah nak. Oh, yang ini. Hai. Hai Fatin Naimi. Tapi tak pastilah dia ke tidak. Aku pun tak ingat dia punya avatar macam mana je. Tak apalah. Jom kita pergi dekat grocery ke? Kita nak pergi motel. Aku tengok komen dekat sini. Thanks teacher. Maksudnya kalau dia sebut pasal teacher, maksudnya dia ada dekat sekolah. Ha. Okay, so Aki kena pergi cari sekolah. Kita nak naik apa kali ni? Naik kuda cepat kot. Aki rasa naik kuda lagi cepat. Betul tak? Okay. Ha, naik kuda cepat. Ni airport. Ini diner, tempat makan-makan. Ini bank. Mana sekolah ya? Sekolah belah mana ya? Oh, kita nak kuda warna hitam boleh ya? Oh, kuda kita gelap weh. Ya Allah, sumpah gelap. Tak nampak kuda kita. Alright, jom. Ini tempat perumahan. Rumah-rumah orang. Takkanlah kita nak masuk. I'm not poor, I'm rich, but I don't have any robot. Kesian, dia tak ada robot ya. Abang Akil banyak robot. Korang punya robot ada berapa? Cuba komen dekat bawah. Okay, sekarang ni dah malam. Wow, ada cruise. Fuyo, ni rumah siapa ni? Lake Madison. Uyo, boleh naik kuda ke? Ya Allah, kuda Akil berenang. Kuda kita berenang. Kuda Akil berenang. Fuyo. Tak ada orang pun kat sini. Dia orang ke mana semua ni? Okay, kat bawah ni. Oh, boleh turun. Adakah ini tempat rahsia? Okay, kita boleh. Oh, boleh naik. Okay. Kita nak ke mana sekarang ni? Boleh start jalan ke? Oh, Akil dah bergerak. Ya Allah, dah bergerak. Oh. Dia nak bawa Akil ke mana ya? Boleh pula Akil bawa ni kuda ya. Bawa kuda ya.
naik train. Kalau macam ni dekat Malaysia dah kena halau dah. Okay, keluar. Dah sampai ke? Lake Medicine Station. Okay, kita sampai tempat lain. Eh, sama je. Aduh, ingatkan Akil ada lah pergi tempat mana-mana ke. Tapi tak ada pun. Okay, jom kita cari sekolah. Fatin dan Imi dia tengah seronok main kat sini. Tapi masalahnya Akil tak jumpa sekolahnya di mana. Okay, kita kena cari sekolah sampai kita jumpa ya. Okay, ini perumahan orang. Dia kalau rumah-rumah kalau macam sekolah, gimnasium, tempat main semua kat bahagian tengah-tengah ni kan. Ni Rockstar. Starbrook Coffee. Woo! Haus lah. Bawa ni je kan. Okay, saya nak order air. Hello. Lupa dah malam tak ada orang kerja. Aduh, hai. Okay, jom. Kita pergi mana? Daycare ni tempat orang itu. Oh, ni sekolah. Akhirnya jumpa sekolah. Okay, Fatin Naimi, I'm coming. Okay, mana dia? Weh, kamu berborak apa ni? Bertiga. Korang sekolah apa malam-malam ni? Oh, boleh angkat dia? Boleh angkat dia ke? Okay. Aki angkat dia. Hai. Makcik okay ke, makcik? Jom, makcik. Saya bawa makcik. Kesian, makcik. Ya. Okay, saya bawa makcik tidur dekat atas sini, ya. Okay. Ting, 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 ting. Okay, dah lah. Cukup-cukup lah tu, makcik. Okay. Wednesday. Yang ini yang terbaru tu kan? Wow. Okay, Aki nak piggyback dia. Mari sini. Saya dukung awak, nak. Saya jatuh cinta dengan awak. Sinilah. Mainlah dekat saya. Oh, penyombong. Takpelah, Aki nak lukislah. Bulat kecil. Bulatlah besar. Sayang mama, sayang papa. Sayang semua. 6 kali 36. 6 kali. Jadi anak beruang. Yeay! Comel tak? Abang Aki punya lukisan ni. Okey, padam. Aki kalau suka lukis, Aki suka lukis sangat macam ni tau. Macam ni. Ah, apa tu, ada bintang ke, ada love ke kat tengah. Okay, ini dulu Aki selalu lukis macam ni. Lepas tu kawan Aki pelik. Apa kan kau lukis macam ni, Akil? Aki kata, tak adalah sesaja suka melukis macam tu. Okay, so budak-budak tiga ni masih bersekolah ya? Okay, cukuplah tu. So, Akil masih tak jumpa Fatin Naimi ya? Ke Fatin Naimi tadi? Aki pun tak ingat muka dia macam mana. Mungkin sekarang ni dah waktu tidur kot. Cuba kita baca komen. Oh, Abang Akil. Itu Abang Akil. Ya, yeah, Abang Akil ni. Mana Fatin Naimi? Okay. Hello. Oh, ini ke Fatin Naimi? Kamu ke Fatin Naimi? Ke tidak? Saya tidak mengenali kamu. Oh, nama dia Cleo. Salah orang ni. Saya mencari saudara mara saya. Dia balas wow je. Aki cari Fatin Naimi. Tak jumpa-jumpa. Aki tak tahu dia punya. Oh, ni dia. Wow, dia komen wow. Oh, inilah Fatin Naimi. Ya Allah, ya Tuhan. Aki baru perasan. Inilah Fatin Naimi. Okay, so kita boleh ambil gambar dengan Naimi kejap. Kek. Okay. So, kita nak joget depan Fatin Naimi. Kita dance. 1, 2. Dance. Dance. Abang Aki sedang buat apa? Okay. Sedang buat YouTube. Buat YouTube lah dengan Naimi. Jom ikut Abang Akil. Okay. Jom suruh dia ikut nak. Jom. Okay. Wah, okay, dia faham. Jom Fatin Naimi, let's go. Abang Akil ada kuda. Jom naik kuda. Cepat. Kita naik kuda. Naik kuda jom. Weh, dia naik apa tu? Fuyo, Fatin Naimi naik skateboard. Fuyo, Abang Akil naik kuda. Mari sini. Fatin Naimi nak ke mana tu? Sini, Fatin Naimi. Mari, ikut Abang Akil. Kan Akil dah kata, kalau kita naik kuda, lebih laju, nampak? Macam ni slow. Okay, jom. Kita main dekat sini. Nak Fatin Naimi? Kita main. Main sini jom. Okay. Alright. Betul tak ni? Ya Allah, asal tak boleh komen eh. Okay, kita main sini jom Fatin Naimi. Jom. Allahuakbar. Oh, Aki tak perasan ada air. Okay, jom kita panjat sini. Jomlah Fatin Naimi. Oh, dia tengah typing kot. Okay, Aki nak terkejut. Jom Fatin Naimi mana? Fatin Naimi.
Oh, dia hilang ke? Oh, dia tengah ber... Ya Allah, Fatin Naimi lemas. Mesin ni Fatin. Fatin Naimi. Awak okey ke? Hey, awak dah okey ke? Ya Allah, kalau tengok avatar Fatin Naimi, ada tikus di sebelahnya, ya? Ada tikus, dia pakai baju pun cantik, kan? Tak payah pakai robak pun. Okey, jom. Fatin Naimi. Ya Allah, kenapa awak tak bergerak? Tak apalah, biar Abang Aki je yang main dulu. Okey. Satu, dua, tiga. Wih! Alamak, tergolek. Hey, kenapa Fatin Naimi kamu diam je? Dia diam je. Kenapa eh? Mungkin ibu dia panggil kot. Fatin Naimi, buat kerja sekolah. Lepas tu dia pergi buat kerja sekolah dulu kot. Lepas tu dia tersekat. Kesian Fatin Naimi. Okeylah, Aki nak teruskan perjalanan. Kita main apa lagi dekat sini? Tempat permainan ni macam kecil je. Okey, ni atas. Oh, sini menyorok kan. Oh, kita boleh menyorok dekat dalam ni. Lepas tu, oh, boleh main buaian. Buai laju-laju jom. Okey. Sini nak duduk. Okey, okey. Mana Fatin Naimi? Biarlah dia nak berdiri situ je kan. Okey. Buai laju. Laju sampai pokok sana. Terpusing-pusing. Terpusing-pusing. Wih. Okey. Mana Fatin Naimi? Dia kata 1, 2, 3, 4. Oh, dia main tahan-tahan nafas ke? 5. Kenapa? 6. 7. 7. Dia kata kat Abang Akil. Ui, dia berenang ke? Oh, nampaknya siapa? Oh, ada tempat rahsia ke? Wih, wow, ada tempat rahsia lah. Fuyo, mana dia tahu? Wih, wow, Fatin Naimi bawa Abang Akil tempat rahsia. Wow, ni tempat rahsia. Tempat rahsia lah. Fuyo, mana dia tahu jalan ni? Abang Akil pun tak tahu jalan ni. Okay, jom. Mungkin ada tempat yang menarik di sini. Eh, ini tembus ke mana? Oh. Eh, ke mana ni? Ya Allah, Aki sesat. Ini kat mana ni? Ya Allah, Aki belah mana? Oh, tempat bank. Oh, nak merompak bank kat sini. Ni hack tau Abang Akil. Fuyo, hack. Fatin Naimi kata ini hack. Fuyo, wow. Aki dalam bank sekarang. Dalam bank. Boleh merompak. Dia ni ajar Aki yang pelik-pelik je Fatin Naimi ni. Okay, so dekat sini rupanya jalan rahsianya. Rupa-rupanya orang yang nak mencuri, dia akan masuk dalam swimming pool. Lepas tu bahagian tepi tu, dia boleh ada laluan rahsia. Oh, ni lah tempat orang jahat. Oh, faham. So, selama ni orang mencuri dekat sini lah. Ih, seramnya. Oh, banyak tempat rahsia. Oh, ini tempat rahsia weh. Oh, ada tempat rahsia. Nampak? Boleh lalu kat situ. Ini memang betul-betul tempat orang jahat je. Oh, ni Brookhaven Post Office. Oh, dekat Post Office. Lepas tu ada jalan rahsia situ. Okay. Baru Aki tahu. First time Aki tahu jalan rahsia ada kat sini. Ni Akil. Macam ni tu rupanya. So sekarang ni kita berjaya lah menjadi pencuri ke macam mana ni? Tahu makcik ni buat apa ni? Ni kedai rockstar. Makcik nak bunga satu. I said your money is 1000 and give me money. No. Thank you. Tapi saya nak duduk jap. Saya dah penat berjalan. Okay lah. So seronoknya dapat tempat rahsia. Jadi dekat sini tadi Fatin Naimi kata. Lepas tu kita masuk kat dalam air. Eh, cepat dah masuk dalam air. Eh, kenapa kita tenggelam ya? Eh. Okay. Eh, kenapa kolamnya macam cetek? Mana eh tadi? Sini. Belah sini. Okay, sini. Eh. Tak ada. Air. Aki dah tak jumpa dah jalan rahsianya. Fatin Naimi tadi bawa belah mana eh? Astaghfirullahalazim. Nampaknya Abang Aki tak tahu jalan rahsianya di mana. Tadi boleh masuk. Sekarang tanpa Fatin Naimi. Oh, ke sini? Betul ke? Oh, tidak. Ke betul? Oh, sini. Jalan. Inilah tempat rahsianya. Okey. So, dah tahu dah. Lepas ni korang pun boleh cuba main tempat rahsia ni tau. Dekat dalam Brookhaven RPE ni. Yeay.
dapat merompak diam-diam. Dah dekat sini. Fatin Naimi pun kat sini. Seronoknya Aki dengan Fatin Naimi. Kecekik. Yeay, seronoknya. Main tipu. Main tipu pula. Main hack je. Fatin Naimi kata itu hack. Boleh masuk terowong rahsia. Korang tahu tak ada terowong rahsia tu? Korang cuba main, korang boleh pergi juga dekat tempat situ. Jadi terima kasih semua untuk video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Dan kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye.